kalimatullah. Bertawakal gapai cita dan suci mardatillah. Sabar gigih cekal menyebar risalah Rasulullah. Kerana dakwah tugas mulia, pusaka agung para anbiya, menyelamatkan umat mesti sepenuh daya. Walau dicaci, jua dihina, tidak akan memadam bara cinta. Rela dikorbankan segala-galanya demi redha Maha Esa. Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia melestari gerakan dakwah, menyatu memandu ummah, menyebar risalah nubuah. Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia, medan sinergi dan ukhuwah, binaan hukum tak satu tubuh. Siru ala barakatillah, siru ala barakatillah. Yadim mengukuhkan aspirasi keluarga Malaysia, membawakan program-program menarik sempena sambutan bulan kemerdekaan tahun 2022. Pelbagai program yang akan dilaksanakan seperti konvoi 65 tahun Merdeka Yadim, ziarah kasih merdeka, santuni kelandangan Pusat Pelindungan dan Masyarakat Asli, kupasan tokoh duat dan bicara merdeka, sayembara penulisan cerita pendek, pertandingan poster dan pidato, komuniti at Yadim, street dakwah, sumbangan mereka dan banyak lagi. Maklumat lanjut sila layari www.yadim.com.my atau ke Facebook Yadim. Keluarga Malaysia teguh bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salam hari Rabu insyaAllah. Dan hari ini seperti kebiasaannya kita bersama dalam program Yadim Interaktif Sharing Heart to Heart. Kalau kita nak tahu Sharing Heart to Heart ni sekarang dah siri kedua dan untuk malam ini kita sudah di sesi ataupun sesi yang ke-31. Masya Allah, dah banyak dah sesi sharing heart to heart. Dan hari ini dengan tajuk yang istimewa, saya kira kita nak membawakan sembang santai saja. Kita nak dengar perkongsian dengan tajuk Bahagia Kahwin Campur. Mungkin kalau sebelum ini di sharing heart to heart kita bawakan isu yang berat, isu yang mungkin membuka mata kita, dan hari ini juga kita bawakan tema kekeluargaan, bagaimana kahwin campur itu boleh membawa kepada kebahagiaan. InsyaAllah sebelum tu kepada penonton di Facebook Yadim, bolehlah tolong sharekan live ini supaya ramai lagi mendapat manfaat daripada perkongsian pada malam ini insyaAllah. Okey, mohon kepada yang sedang menonton, kalaulah suara saya kurang jelas ataupun line tak clear ke apa, tolong komen dekat ruangan komen insyaAllah. Baik, saya mulakan sharing heart to heart kita dengan surah An-Nisa ayat pertama. Maksudnya, wahai sekalian manusia, bertakwalah kepada Tuhanmu yang telah menciptakan kamu dari diri yang satu, dan daripadanya Allah menciptakan isterinya, dan daripada keduanya Allah memperkembangbiakkan lelaki dan perempuan yang ramai. Dan bertakwalah kepada Allah yang memperguna namanya, kamu saling meminta satu sama lain dan peliharalah hubungan silaturahim. Sesungguhnya Allah selalu menjaga dan mengawasi kamu. InsyaAllah dengan surah An-Nisa ayat pertama
kita faham bahawa Allah nak menyampaikan di situ bahawa Allah menciptakan lelaki dan wanita ni untuk berpasang-pasangan dan memperkembangbiakkan, meramaikan lagi insya-Allah. Baik, untuk tajuk kita pada hari ini, Bahagia Kahwin Campur. Kita lihat ya, kahwin campur ni dah jadi isu yang mungkin kita dah biasa dengar. Kalau bukan kahwin antara Melayu ataupun Cina, Melayu dengan India dan sebagainya, kahwin ni juga merentas kepada negara. Dah sampai Melayu dah kahwin dengan orang England, kahwin dengan orang Turki. Masya Allah. Jadi hari ini kita bertuah kerana kita pun ada juga pasangan kahwin campur Melayu dan Turki. Masya Allah. Baik, insyaAllah kita persilakan panel kita, Puan Izzah binti Sallehuddin. Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Puan Izzah dan suami. Masya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okay, boleh cakap Melayu ni Puan Izzah? Saya ya. Boleh. Sikit je dia. Sikit lah. Okay, baik. Macam mana Puan Izzah sekarang di Malaysia ke di Turki? Sekarang di Malaysia. Di Malaysia. Baik, mungkin sedikit lah kita mulakan terus lah kot sembang santai kita. Kita mulakan dengan soalan yang pertama lah. Mungkin bagi Puan Izzah mungkin boleh kenalkan diri, macam mana perkenalan dengan pasangan. Adakah sebelum ni pasangan seorang yang memang Islam dah ke baru masuk Islam sebab kenal dengan Puan Izzah ke macam mana? Masya Allah. Silakan. Okey, nama saya Izzah. Saya berasal dari Gombak dan ayah dari Selangor, mak dari Kelantan. Saya lepasan UIA dalam kos Quran dan Sunnah, jadi saya boleh bercakap bahasa Arab jugalah. Nama suami pula Hassan. Turki ni negara 99% Islam. Jadi dia Islam je lah, tak mu'alaf. Tapi Turki ni lepas Perang Dunia Kedua, Mustafa Kemal, negara tu dari Islam jadi sekular. Dan bila sekular ni, ramai generasi yang lahir lepas Mustafa Kemal dan hingga sekarang diorang nama Islam tapi tak amal Islam. Contoh pakai tatu, tak tutup aurat, minum arak, sangat normal. Lepas tu makan minum tengah hari masa Ramadan pun, lelaki, perempuan, pakai tudung, tak pakai tudung pun makan je kat luar tengah hari. So sebab tu orang fikir Turki bukan negara Islam pun ada lah sebab benda-benda ni. Jadi suami Islam, bukan mu'alaf lah. Tapi kat sana ramailah sekular. Yang tak sekular tu dia amal Islam lah, yang sikit lah, tak ramai. Yang penuhkan masjid, solat subuh masih ada lagi, dan memegang Islam dan solat 5 waktu semua tu ada jugalah. Cuma pengamalannya lah kan kurang. Dia sama ada yang amal akan amal betul, lepas tu yang sekular ni bukan setakat tak amal, dia benci Islam pun ada, macam atheist. Ada yang macam diam tak nak mengamal, ada yang sampai gerakan benci Islam pun ada. Sebab tu ada orang confused kan, dia kata halal ke negara ni, apa kan, tatu tapi nama Islam, macam pelik. Recent actually theism increasing. Sekarang ada banyak orang deist, ada Allah tapi tak ada hukum Allah. Means that they're not atheist. Mereka tak bukan atheist tapi deist, increasing the number of this is something that like kind of like new ideology we can say. Kalau ikutkan dia 99% negara Islam. Actually, all about history, because they changed the language firstly. They changed the language, and in a short while, scholar become like jadi macam orang jahil. Sebab the Latin letters, those who know, they are the governors, which like Mustafa Kemal and his followers.
they bring. I can speak English, right? Yes, I mean, the yes. just basic reason is actually sebab itu they change the language. They change the. I mean, they actually ban Arabic language. If not, Turkish could speak Ottoman language, Arabic, Persian, even I think Hebrew even. I mean, Greek too, because sebab itu Ottoman, I don't want to say the empire, but Ottoman state was like covering all. But then mereka buat macam like patriot Turkish only in that land, and mereka buat satu language, which is written in Latin, not Java. We were having Jawi, sorry. Jawi scripture, like exactly the same, like Persian, like I think Afghani also they use, like also Malaysian too, you have Jawi scripture. Macam Malaysia lah, Jawi dah hilang, nak menghilangkan. Dah tak guna sebagai penulisan rasmi. Kat sana pun sama. How to say, rewrite the history. After that, lepas tu mereka tulis sejarah baru. And kita mesti percaya. Faham kan? So that's the reason people are confused actually. Berat topik ni ya. Masya Allah. Tapi Kena ada slot lain dengan Cik Hassan. Mungkin 30%. Yang mengamal Islam 40%, yeah. Maybe 30 ke 40% yang betul-betul amal Islam lah kat sana. Lagi sikit lah pada yang sekular lagi ramai. Yang pakai tatu apa semua tu lagi ramai lah. Even sometimes, if you go to like village sites, kalau saya cakap bahasa Inggeris, mereka cakap, oh ini kufar language, jangan cakap. Even they very strict. Yes, the villagers, yes. But yang amal tu diorang sangat, sangat berpegang jugalah. Sangat. Anyway. Kalau dari segi keluarga macam mana? Puan Izzah sekarang memiliki cahaya mata ke? Ya, 2 orang. Masya Allah. Berapa dah umur? Yang pertama nak masuk 5, yang kedua 9 bulan. Kecil lagi. Tidur dah kot? Tengah tidur. Lagi bangun lah kot, minum susu. The girl will come. Perempuan akan bangun sekejap. Tapi I force anak yang pertama. Paksa kena tidur kan? Yeah. Kena paksa tidur. Kalau 9 dah. Kalau tak dia masuk live. Tak kot. Usia perkahwinan Puan Izzah dah berapa lama? 9 tahun. What's that? 9 years. 9 years. Yes. Macam mana how you meet? Macam mana boleh kenal tu? Saya jumpa dengan ibu mertua di Turki. Saya jadi tour guide untuk lecturers dari Pakistan, Malaysia, Indonesia. Mak saya pensyarah, lepas tu dia pergi Turki, dia perlukan jurubahasa. Suami masa tu orang berjumpa lah kat sana. Maksudnya jumpa ibu. Jumpa ibu mertua dululah kan? Dia berkenalan dengan mak dulu. Masya Allah. Okay. Macam mana? Dia pilih menantu. Dia pilih menantu. Tengok menantu dulu, Masya Allah. Baik, mungkin dari sudut Puan Izzah lah kan, kita bila berkahwin campur ni dia adalah perbezaan bahasa dia, perbezaan adat dia, makan dia kan. Macam kalau kita pagi makan nasi, kalau sarapan dia nasi lemak, kalau orang Turki macam mana, boleh kongsikan kot perbezaan yang kita raikan lah, insyaAllah. Sensitive topic. Okay, lanjut tak? Okay. Perbezaan mula-mula saya akan sentuh berat sikit lah yang ni. Sebab kan kita dari 2 negara berbeza, jadi soalan dia nak duduk kat mana, nak menetap kat mana. Nak menetap kat Malaysia ke kat Turki. Okay. Tu first. Lepas tu yang kedua, nak raya kat mana, kena tolak tepi dah. Sebab nak balik Turki, kalau kita kat Malaysia, nak balik Turki, kos dia sama dengan kos nak kahwin. Masya Allah.
Lepas tu orang kalau dah menetap kat Turki nak balik Malaysia pun samalah. Dia punya flight ticket apa semua kan. Jadi kalau kadang-kadang balik 3 bulan tu raya sekaligus dah, raya haji, raya Aidilfitri dalam setahun tu. Ataupun kalau kat sini, kalau masa tu kat Malaysia, raya je lah kat Malaysia dah. Tak fikirlah bila ada kat sana, raya kat sana. Kalau kat sini, raya kat sini je. Tak kisah dah tu nak gila-gila apa kan. Kalau orang lain kan fikir pasal gila-gila kan. Betul. Itu tak boleh dah. Kena gadai lah yang tu. Di mana kita ada, situ je lah. Lepas tu perbezaan bahasa, saya sebenarnya tak lancar lagi bahasa Turki, saya tahu basic je. Dan keluarga orang Turki dia tak pandai, orang sekarang ni pandailah English, orang generasi muda. Tapi yang lama-lama ni kebanyakannya tak pandai English dengan tak pandai bahasa Arab juga. Jadi kena belajarlah bahasa Turki. Tapi saya dengan suami cakap bahasa English lah most of the time. Silap faham tu ada jugalah kadang-kadang sebab bahasa perantaraan pun bukan bahasa first kita orang kan. Adalah sikit salah faham. Nanti clearkan balik lah, terangkan sampai faham semula. Kemudian makanan. Makanan sangat berbeza sebab dia Turki ni dia sikit masuk Eropah and mostly dalam Asia. Jadi makanan dia orang sangat jiran dia orang Greece kan. Makanan dia orang dekat dengan Greece juga. Dengan rempah pun sama dengan Middle East, macam rempah-rempah Arab. Rempah orang Eropah guna pun lebih kurang. Orang Turki dia orang makan roti, salad, sup kacang, macam sup kacang dal, sup kacang hazelnut, sup kacang kidney bean. Tu sangat rare lah bagi saya. Saya memula tu tak boleh terima. Sekarang pun picky sikit lagi lah. Tapi diorang, kalau orang Turki datang sini, diorang memang akan pilih makanan Arab. Makanan Melayu diorang tak terima. Jadi dia masa kat Malaysia banyak makan, kalau nak makan kat luar dia makan makanan Arab. Saya pun kadang-kadang masak jugalah makanan Turki kat rumah. Sedap. Belajar dari mana Puan Izzah? Ni tengok Instagram, diorang aktif Instagram orang Turki. Diorang lagi ramai kat Instagram dari Facebook. Banyak resepi kat sana. Lepas tu yang viral tu pun burak tu yang masak, yang senyum je masak portion besar tu pun tu makanan Turki juga. Tu chef dari Turki dengan yang Salt Bay tu. Salt Bay pun Turki juga. Banyaklah rujukan Puan Izzah. Senanglah sekarang kan. Boleh rujuk. Rempah dia dekat, kalau kat KL lah, saya kat KL sekarang ni, senang je nak beli dekat kedai kedai runcit Arab kan. Banyak rempah Turki. Boleh beli je. Lepas tu orang Turki pula dekat negara diorang sangat tak open dengan makanan, adat makanan lain. Macam kat Malaysia ni, kalau kat KL ni kan banyak restoran Korea, Cina kan sekarang ni, Jepun, banyak kan. Kalau kat sana, tourist area sikit-sikit je. Mana-mana semua makanan Turki. I think saya fikir makanan Melayu manis sangat. Sate manis. Ayam goreng, ayam, daging, semua ada gula. Itu bahaya sangat. Kesihatan kan? Sos cili, manis. Yeah, sos cili saya tak boleh makan juga. Sebab manis dia expect it to be pedas, tapi tak pedas. Pedas manis campur. So kita suka manis juga, tapi macam baklava, like Turkish delight, ada banyak sweet, tapi like asing. Makanan lebih garam dan masin, tapi makanan manisnya manis. Baklava, Turkish delight, yes. Tapi sini manis, makanan manis juga. Semua manis. So, yeah, itu I think saya tak boleh
rasa selesa. Macam ayam masak merah, tom yum kan, tak gula kan. Ah, Dia rasa ah. manis. Bagi dia. Tak sesuai dengan tekak. Tekak dia pelik lah ayam tiba-tiba manis, yang tu lah. Sate kan, manis. Pertama saya jumpa dengan sate, rasa gembira sangat. Tapi lepas rasa itu saya nangis. Sebab Kecewa. manis. Jadi maksudnya kalau masakan Puan Izzah kena lebih kepada Turki lah makanan. Makanan Melayu dia makan juga. Dia makan kari, ayam goreng kunyit, daging goreng kunyit dia makan. Suka. Sup. Yang manis-manis lah. Buat yang daging salai, cili padi dia suka. Sebab pedas tak manis lah. Kalau tak manis dia makan. And some of them I think ada minyak banyak kan. Berminyak. Minyak. Berminyak. I think tak sihat juga. I mean, this is how I feel. Orang sana dia orang tak deep fry sangat. Sana banyak sup-sup lah. Dia bakar ataupun sup. Dia tak guna minyak sangat. Dia tak biasa lah. Kita banyak kepada goreng-goreng kan? Banyak tumis kan, sambal tumis kan. Goreng lepas tu tumis pula. Tumis pula. Betul-betul. Tekak dia tak I like terima. nasi lemak, the nasi lemak minyak, I don't know, kelapa. Santan. Rasa sedap sangat. Santan tu yang sedap ke? Nasi lemak, you boleh terima? Yes, saya boleh makan. Dia makan tak ada sambal lah. Sambal sikit mungkin. Dia kata manis sambal. Tapi dia ikut orang juga, ada yang buat memang pedas. Kan? Kalau sambal nasi lemak. Ya, saya suka pedas tapi tanpa gula. Dia bila dah biasa ni kan, dia rasa manis juga walaupun pedas tidak ada gula kan. Dia rasa manis ikan dia. bilis sebab bau. Ada ikan bilis belacan dia tak nak. Okay. Tu antara cabaran kan kalau kita kahwin campur ni. Ni small matter je. Kan? Tapi kita mungkin makan pinggan lain lah, makanan lain. order lain kan? Soul Garden, Sukiya, or Japanese restaurant, Korean restaurant, dia makan, saya tengok je. Saya menonton. You menonton dan you bayar Encik Azan. Yeah, menonton. Yeah, mesti bayar juga. And the how to say, Bahagian is that? The happiness of her. Because I don't really eat it. Saya tak suka makanan Korea, makanan Jepun. Nanya makanan Jepun dengan Korea ni lebih dia bahan dia macam masakan Malaysia juga kan. Lagi dekat daripada macam Turki ni lagi dekat dengan negara Eropah dengan Arab lah. Dia tak sama dengan dia orang tak guna kicap, tak guna sama sambal, tak guna. Sebenarnya masalah ini untuk orang Turki how to say, penting sangat. Actually very sensitive. Kalau orang Turki klasik macam dari kampung I think tak boleh accept. Kahwin may crack even. Faham ya? May have some big issues in the future, like big arguments. But to me, untuk saya ambil senang je. Saya kata it's okay. Izzah gembira, makan dulu. Saya ambil anak-anak jalan-jalan, balik, habis pergi. So to me, I can just saya boleh minum air kosong, tengok Izzah makan. Macam itu. Tapi as I mentioned, orang Turki I think is not open for new cultures. Faham. They can eat anything, They are very, halal. Anything halal, right? For us, we choose kita tak makan shrimp, udang, ketam, how do you say, kerang. Seafood you tak boleh lah. Boleh tapi dia dekat sana Hanafi dia ada cabang dia. Ada yang Hanafi yang menolak makan seafood.
kita tak cakap haram, tapi like Ada yang kata makruh. makruh, ada yang kata haram, dalam Hanafi itu sendiri ada yang kata boleh. Cuma diorang tak banyaklah memancing udang dan sotong semua tu. The seaside, like Mediterranean Sea, Aegean Sea, the Black Sea, ada orang yang makan, tapi tak common. Dia sebagai satu adat, diorang tak makan sangat lah seafood. Sebagai satu budaya diorang tu. Yeah, be like more kebab. Puan Izzah, kalau tengoklah kan, macam mana Puan Izzah decide untuk stay di Malaysia bukan di Turki? Masa awal-awal tu sebab saya degree kat UIA, jadi duduk kat Malaysia sekejap lah, ingatkan nak pergi Turki. Anak bangun. Oh, bangun dah? Ingatkan nak pergi Turki lepas grad, tapi tak, suami dapat kerja kat sini pula. Jadi sama untuk kat sini dulu lah. Plannya nak pindah Turki, tapi sekarang ni inflation teruk kat Turki. Inflasi diorang 70%. 70%. Barang mata wang diorang jatuh dengan diorang punya barang naik harga sangat cepat lah, sangat tinggi dia punya naik harga. Jadi dari segi kewangan tak tangguh dululah. Faham. Ya, adalah plan nak balik Turki, menetap kat sana pula tu adalah. Ada. Sekarang kita tangguh dulu. Ni anak dua. Nama apa? Aisyah Damla. Aisyah. InsyaAllah. Puan Izzah, kalau kita tengok kan, kalau dah ada anak macam ni, ada 2 orang dah cahaya mata, macam mana Puan Izzah didikan tu, anak ke arah Melayu ke? Melayu kita macam garang sikit kan. Kalau Turki macam mana cara mendidik anak tu? Turki lagi garang rasanya. Oh ya? Macam kalau mak-mak Turki biasanya tak bagi anak buat sepah langsung kat rumah. Oh. Macam Malaysia ramai yang open kan, buat sepah nanti kemas kan. Tapi kat Turki lagi. Tapi saya tak pasti juga lah, sebab saya nak compare pun saya tak duduk sana kan. Yang ni yang sikit-sikit lah yang saya tahu. Cuma yang Malaysia pun saya tak tahulah kawan-kawan macam mana membesarkan anak. Cuma tak boleh compare sangat. Apa yang baik, yang selari dengan Islam, saya cuba apply lah. Betul. Kalau ikutkan dalam usia perkahwinan ni, dah berapa kali Puan Izzah ke Turki? Saya setiap tahun lah, cuma PKP tu 2 tahun tak pergi. Dengan tahun ni pun flight tiket naik teruk. Jadi tak beli juga. Tahun depan pula dah dapat harga okey. Okay. Turki kan dia wishlist rakyat Malaysia sebenarnya kan, negaranya. Maksudnya kita berhasrat lah nak ke Turki kalau ikutkan pemandangannya. Kita tengok kan dekat IG, dekat TikTok, orang pergi Turki kan. Cantik Cantik kan? InsyaAllah. Kalau kita bercakap tentang kahwin campur ni, apa kebaikan hikmah yang Puan Izzah nampak lah daripada perkahwinan campur ni? Yang bagi saya lah, saya mula pandang empati lah, orang yang dari negara lain, lepas tu duduk kat negara lain kan, diorang rasa sunyi, perasaan yang diorang rasa tu kan macam lain lah. Foreigner kat Malaysia kan, yang datang kerja kat sini, tinggalkan keluarga kan, rasa lagi dia faham lah apa yang diorang rasa. Lepas tu saya tak nak sentuh sangat lah, sebab ni pun bab sensitif jugalah, berat jugalah, pasal kan orang Rohingya ramai kat sini kan, orang Rohingya, pelarian Rohingya. Kan ramai social media lah kan, sebenarnya awal-awal tak ada apa-apa sangat kan, lepas tu ramai share pasal diorang mengemis apa semua tu kan, orang tak suka, lepas tu orang pandang rendah kat diorang kan. Tapi bagi saya, kita orang Islam dan diorang lari sebab diorang dibunuh, diorang datang sini kan nak berlindung, dan bagi saya patut layan diorang baik lah, seperti mana Nabi arah kaum Ansar layan Muhajirin. Macam tu jugalah diorang.
Lepas tu hikmah kebaikan. Bagi saya tak ada banyak sangat lah kan, sebab kahwin perkahwinan saya dengan perkahwinan kawan yang kahwin Melayu-Melayu kan, tak adalah beza sangat pun. Paling-paling tu kena perangai jugalah kan. Dia dengan orang juga kan. Sebabnya tu. Yang ni, yang benda berat sikit ni, sebenarnya duduk Malaysia ni susah nak dapat prosedur dapat permanent resident susah. Nak kena buat visa pun rumit. Tu sangat negatif sebenarnya. Sebab tu saya ada terfikir nak pindah balik ke Turki lah. Nak buat visa tu Nak susah. jadi PR kat sana ke? Planning Puan Izzah macam mana? Ada. Senang je nak apply PR kat Turki. Oh. Kat Malaysia susah. 3 tahun cukup lah. Kat UK ke kat mana-mana negara lah senang. Malaysia yang susah. Malaysia berapa tahun ya kalau nak PR? 20 tahun pun tak dapat. Oh ya. Ya, ada kawan Kalau 30 dapat, tahun juga. dia macam ni. Ini berat lagi saya nak bagi tahu. Kena rasuah tu boleh dapat terus. Alamak. Lepas Tak boleh nak rasuah lah. Maaflah saya cakap kat sini. Saya tahu harga nak dapat kerakyatan kat Malaysia. Mana-mana warga negara pun. Namaikan warga negara Cina kat sini. Orang Chinese dari China kan. Diorang jadi rakyat Malaysia. Saya tahu harga berapa kalau nak bayar. Tapi saya tak nak lah ikut pintu belakang apa semua benda ni. Challenging, cabaran sangat. The main thing actually, another thing is, if husband is foreigner, is a big problem if you give birth outside of Malaysia. Ini pun saya nak cakap juga bahawa kalau wanita Melayu kahwin dengan mana-mana negara, lepas tu bersalin kat luar negara, tak dapat kerakyatan Malaysia. Jadi kalau diorang menetap kat Turki, memang ada orang lah kan, ada kawan-kawan macam ni yang menetap di luar negara, suami pula bukan orang Malaysia, balik Malaysia takkan jadi rakyat Malaysia. Lepas tu kalau diorang, ada yang setengah, ramai juga lah yang mula duduk luar negara kan, lepas tu nak menetap kat Malaysia. Memang anak tu dijadikan bukan rakyat Malaysia langsung lah. Ada yang tak ada, tak ada warga negara pun ada, dikira stateless. Sama tak ada passport. Kerakyatan. Tak ada kerakyatan sebab contohnya yang kahwin Syria kahwin Malaysia, lepas tu yang dia bersalin dekat Turki, ada seorang ni, dia Malaysia. Lepas tu suami dia orang Syria. Dia bersalin kat Turki, dia tak dapat kerakyatan Turki sebab dia tak ada kaitan dengan Turki juga. Lepas tu dia datang, diorang balik Malaysia. Anak dia seorang ni tak ada kerakyatan. Sekarang ni ada movement, ada gerakan nak minta kerakyatan sebab tak adil. Sebab kalau suami dari Malaysia boleh bagi, kenapa isteri tak boleh pula? Dia macam ada double standard macam tu kan? Orang petikai tu double standard. Kenapa lelaki boleh, kenapa perempuan tak boleh? Tak susah. Kenapa? Sebab visa ni kena prepare banyak dokumen. Kadang kena ambil cuti 2 hari, kadang kena ambil 5 hari. Kalau ada yang tu anak dia kena ponteng sekolah nak buat visa. Lepas tu visa ni pula dapat setahun setengah, 2 tahun. Bayangkan semua hidup nak ulang-ulang benda ni kan. Walaupun tak dapat kerakyatan, at least dapat permanent residence pun boleh. Tak payah pergi immigration lah. Itu kan untuk suami saya lah. Kita orang plan nak dapat permanent residence pun at least, tapi tak berharap pun. Sebab 20 tahun pun ada yang untuk sini pun tak dapat lagi. Last year kita pergi ke Turki 1 bulan. On the way back, ini perut Izzah 8 bulan, how many months actually? 7? No, I mean, they didn't accept, they didn't take us to the flight. And then our worry is not only burn the flight, but to apply for visa for her, She cannot be Malaysian. Dia tak boleh jadi Melayu. So that was a big issue, and I was like, garang sangat. And then they accepted us,
Isu itulah antara cabaran kita wanita. Lepas tu yang anak-anak yang lahir luar negara tu tak Mm-mm. boleh apply beasiswa, ada yang tak dapat SPM tak boleh masuk. Ada yang macam-macam lah isu dia bila tak dapat warga negara kat Malaysia. InsyaAllah. Tapi sekarang ni Aisyah dan seorang lagi lelaki ke anak sulung? Abang. Abangnya warga negara Malaysia lah. Saya salin kat sini lah, saya malas nak rendah. Kan? InsyaAllah. Okay. Kita rehat sebentar, Puan Izzah, kita tengok komen insyaAllah kawan-kawan kita. Daripada Putri Balki, subhanallah comelnya anak. Daripada Rita Nusuhaila, saya tak boleh nak baca perkataan dia. Syok Guzel. Apa tu maksud dia? Sangat cantik. Oh, sangat cantik, insyaAllah. Okay, kita tanya kan soalan daripada Rita, senang tak Turkish people nak adapt dengan budaya Melayu? Mungkin Encik Hassan boleh jawab kot. Depending on the people actually. I think can answer. Okay, let me take a check, right? Okay. Okay, you help sit down here and talk. Okay, Turkish people, that question here. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. So the question is, okay, dengan budaya Melayu. How do you adapt? How you adapt with this adapt? It's susah sangat, tapi kalau ada cinta, senang. That's my simple explanation. For example, untuk orang Turki, for example, when you go to the bathroom must be tak boleh jadi basah. Tapi di Malaysia, it's hot, so it's, they don't really mop, or they don't really use like something to, push the water away. Like for us, it is, I think, very sensitive. Another thing I just want to explain to you, like when I go into the house, I remove the shoes, take off my shoes, and I need to step into doorstep, not outside. My mother will actually get the slipper and slap me right away. That these are like something, at least it looks like small, but for us, very tegas. Untuk Melayu, more relaxing. To me, I like it also, but I was grown there. I was, born as Turkish, and the way we see the things is different. I mean, kita tengok benda sama, tapi nampak lain. Does it make sense? The sentence? We see the same thing. No, we look at the same thing, but see the different things. So these From are the different views. Exactly. Pasti kan? Yes. It is something like this, yeah. Yes, Turkish, orang Turki boleh adapt budaya Melayu because sebab halal. It is Islam. Budaya Melayu, Islam. Turki Islam juga, tapi culture makes it a bit different. I think Isteri saya dia suka budaya Turki when we go there. In general, dia suka. Kalau ada masalah, dia bagi tahu saya. Itu tak ada di dalam Islam. Itu macam khurafat. Saya fikir, okay, betul. I agree. But if you go to the classical Turkish guy, they will say, they will like react in an aggressive way, maybe. They will get angry, basically. They will refuse, They will not accept Cannot it. accept the fact lah. Yes. For this case, I would say Malay is better. They are more open. They will take it easy. And for example, when I came here first time, saya tak boleh makan makanan anything here. I just look at the food and I feel not well. The belacan, the sambal, the smell. I was like, I feel vomiting, not muntah, like macam. I think 1 minggu or 2 minggu saya tak makan. And then ibu mertua beli keju, cheese, yeah. olive, so I can survive at least. By the way, saya orang picky di Turki juga. Makanan Turki saya tak makan semua. Saya pilih. So my mother told me, if you go to Malaysia, I'm afraid you may not survive.
Sebab I choose a lot of food. I mean, that's the reason. Okay, overall, I just want to conclude that yes, orang Turkey can adopt the culture because it's Islam. And another thing is, once you love someone, you take it easy. You try to negotiate. It doesn't mean like, you marry local, you will have a super nice life. There is nothing like that. I mean, you can see the rates that, in Malaysia, for example, divorce rate or killing the wife rate, or I don't know, there are so many different ratio that the husband and wife, they're Malay, both, they have problem too. So the marriage is actually bringing happiness and at the same time problem. The way you approach them or react to them, it is important actually. So we try to take it easy in general. And for me, Malay culture is okay. The only thing is that, as I mentioned, there are some cultural things that in my mind, I try to do, like softer way. I explain to my wife why we do this way. For example, when we step on outside the doorstep, we get a lot of dust. And then after some time, the carpet in the house will be like dusty, and we need to often clean up. And sometimes, we need to send to car wash or to clean up really properly. But this is like something simple. It's not really that bad, but some people will be obsessed. I'm telling you, Turkish, very obsessed about these small matters. And even they will say maybe like, they just something like that, So overall, I would conclude that, the love can make it easy, everything. And Betul. this is the love fruit. InsyaAllah betul. Apa yang Cik Hassan cakap tadi, kalau kita perlu adapt lah. Kalau kita dah jatuh cinta kan, kita akan adapt dengan dan kita akan cuba untuk serasikan diri kita dengan keadaan apa-apa pun kan. InsyaAllah. Puan Izzah, okay. Mungkin kita ada lagi dalam 15 minit. Soalan lah mungkin kan. Apa yang Puan Izzah nak sampaikan kepada mungkin kan anak-anak muda kita ni dia lebih cenderung kan nak ramai tanya juga. Kan dia naklah perkahwinan campur ni. Mungkin satu sebab kita tahu perkahwinan campur ni membawa kepada genetik yang baik kan. Yang tu fact lah kan bila kita ada perkahwinan campur ni. Tapi dari sudut lain mungkin walaupun saya orang Kelantan kahwin dengan orang Negeri Sembilan. Jadi walaupun bukannya jauh perbezaan negara pun, tapi kita orang Kelantan manis-manis, orang Negeri Sembilan ni suka yang pedas-pedas. Tu pun boleh menjadi satu perkara yang perlu didamaikan. Tapi bukan bermakna kalau kahwin lain negara pun tak ada masalah, kahwin dalam sama-sama orang Melayu pun takkan ada masalah, bukan begitulah kan. Jadi mungkin Puan Izzah nak ceritakan realiti kot kepada yang sedang menonton ni, mungkin akan membuka mata sikit. Silakan. Okey. Kesimpulan lah keranya kan ni. Boleh. Jadi pengalaman saya, pasti saya cakap, pengalaman saya cakap ni tak general lah kan. Maybe orang lain ada pengalaman yang berbeza sikit, yang kahwin campur dengan Turki juga kan. Lepas tu sama ada pesanan untuk anak-anak muda, kalau boleh redah perbezaan tu dengan raya kat mana, nak meletak kat mana tu, kalau boleh bertoleransi kat situ, bolehlah proceed dengan pasal warga negara apa semua tu. Kena planning lah yang tu, sebab kalau nak warga negara, kalau yang perempuan Melayu kahwin dengan Malaysian kan, perempuan yang Malaysian, yang lelaki pula foreigner, kena plan betul lah. Kalau nak bersalin kat luar negara kan. Kalau nak meletak kat luar negara juga, fikirlah betul ke nak duduk lama-lama kat situ. Tak nak kesusahan di kemudian hari ni. Itulah Dan Islam sendiri dia syorkan kan kahwin campur ni. Dapat genetik baik, dapat lagi banyak, kalau lagi jauh lagi elok kan.
Apa ni? Apa lagi ya? Jadi saya in general saya tak adalah halang, tapi tak ada syokkan pun. Tapi kalau dah boleh, yang saya cakap isu yang tadi tu pasal warga negara, kena tahulah undang-undang Malaysia macam mana sebelum nak proceed. Cuma kalau sekadar nak kongsilah kepada Puan Izzah dan semua yang sedang menonton, statistik perkahwinan, laporan statistik perkahwinan dan perceraian Jabatan Statistik Malaysia, 9% daripada jumlah perkahwinan 2018 melibatkan perkahwinan campur. Jadi ramai sebenarnya kalau kita tengok 9% tu maksudnya ramai. Kalau kita tengok di TikTok ke di IG sekarang, kita dah ke arah TikTok kan. Kita boleh tengoklah. Ada juga pasangan Melayu dan Afrika, Melayu dan England, macam tu kan. So saya setuju dengan pendapat dan pandangan Puan Izzah lah, kalau kita berhasrat untuk melangsungkan perkahwinan kahwin campur ni, kena ada perancangan dan persediaan. Dia tak boleh nak redah macam tu je lah kan. Maksudnya kena ada jugalah perancangan kita, macam mana nak menghadapi. Mungkinlah Puan Izzah, kita ada lagi masa ni kan. Keluarga macam mana penerimaan kepada pasangan Puan Izzah? Keluarga saya? Keluarga Puan Izzah. Keluarga saya pun ramai jugalah campur-campur ni. Ada kakak saya pun dia kahwin Chinese Malaysian lah. Lepas tu ada dua pupu mak kahwin dengan kat UK, kahwin orang English. Jadi tak adalah, kalau pergi kenduri pun akan ada muka lain jugalah. Jadi penerimaan tu jadi saya bukan yang pertama. Dia dah terbuka kan? Dia dah. Kalau masa Puan Izzah, maksudnya Encik Hassan kan, dia jumpa dengan ibu Puan Izzah dulu kan? Tapi Puan Izzah nak jumpa dengan ibu kepada Encik Hassan tu, apa dia punya cabaran dia? Bahasalah. Tapi ibu dia baiklah, dia tak cerewet macam tu. Dia macam tak minta apa-apa sangat. Dia nak teman berkawan, berborak, tapi tak boleh borak sangat dengan saya. Mungkin sebab perbezaan bahasa, sebab dia lebih kepada Turki kan, sebab Puan Izzah boleh bahasa Arab kan? Bahasa Arab lain dengan Turki. Lain. Itulah saya tengok daripada komen Cik Rita tadi pun, nak sebut pun tak boleh nak sebut, tak reti. InsyaAllah. Okay, saya tengok dulu kalau ada lagi komen. Okay, InsyaAllah. Kalau ada rakan-rakan yang nak tanya Puan Izzah, kita masih ada lagi berbaki 8 minit lagi insyaAllah. Okay, Puan Izzah, kalaulah diberi pilihan lah kan, memang Puan Izzah nak menetap di Turki lah selepas ini ke macam mana? Saya nak cukup waktu. Saya rasa ini bukan masalah Malaysia lah, masalah orang bandar. Terlalu hidup terlalu di rumah saja. Lepas tu kat luar banyak jalan raya je, tak ada tempat nak main sangat. Buat main pun limited. Dari sudut tu saya prefer kalau boleh pindah ke Turki lah, untuk environment anak tu sendiri. Sebab sana mak ayah masih ni, kalau balik petang dekat maghrib pun diorang main je kat luar. Selamat. Lepas tu diorang dekat playground, tak semualah, tapi banyak playground ada security guard. Selamatlah untuk kanak-kanak kan? Dia mak tinggal kat luar, balik lewat tu pun macam rasa aman sikit lah kan. Sebab sini kau tak nak terperak kat rumah aje kan, kat sini. Betul. Kat KL lah saya tak tahu, kat kampung pun maybe bagi keluar je kan.
Kalau di Turki apa nama tempat mertua? Kampung di Turki. Kampung betul-betul kampung tak kenal lah kot. Kalau bagi tahu apa di tengah-tengah ni lah, dia 3 jam dari Ankara. Oh, tempat tu maksudnya kalau airport tu kena turun dekat Ankara lah ke macam mana? Tak, kita orang memang akan turun kat Istanbul sebab ramai atuk nenek suami dekat Istanbul. Mak ayah dia je lepas pencen diorang pergi balik kampung. Lepas tu drive dari Istanbul ke sana 7 jam. Oh. Tapi lagi banyak lagi banyak apa view yang cantik? Saya rasa saya lagi prefer Istanbul lah. View semua cantik, cuma Istanbul lagi moden lah. Ini memang kampung betul-betul lah. Betul. Saya pernah kat Istanbul biasanya. Istanbul tu dia macam kawasan yang pelancong selalu ke sana lah kan? Sebelum Mustafa Kamal masa zaman kegemilangan Islam kat Turki, Istanbul tu dia punya capital city, ibu negeri kan. Lepas Mustafa Kamal tu dia buat Ankara, tapi Ankara tak ada apa-apa sangat. Walaupun dah tukar kan, mesti orang yang best semua kat Istanbul. Semua orang pergi Turki, diorang akan landing Istanbul, diorang takkan landing Ankara. Semua turis. Yang tu yang pilihan, ada masjid apa tu, Hajia. Banyak sampai Istanbul dulu, bukan sampai Ankara. Walaupun Ankara kira takkan nak sampai Kelantan dulu kan, patut sampai KL dulu kan. Macam tu lah, tapi diorang pergi ke Kelantan dulu, lebih kurang macam tu lah. Faham. InsyaAllah. Okay, kita pun dah nak menghampiri tamat lah. Mungkin daripada Encik Hassan sendiri, apa pesanan kepada ni kesimpulan lah, your conclusion about this topik bahagia kahwin campur. How you can say about bahagia kahwin campur ni? Yes. Do you think it's okay? As I mentioned, I will repeat the same thing. Okay. Even in local, I follow the news, husband, wife, they fight over something very simple. I'll just give you one example. The husband is squeezing the toothpaste from upper side. The wife is squeezing from the downside. So the topic is serious. If you squeeze from up, it will not look even. They fight over this and they go for divorce right away. So I believe not much difference. And even the positive side, the kids will have some kind of multi-language, more multicultural environment. That's good actually for them to have more, varieties in their mind, and they will be more open-minded. These are positive sides. Challenging, as we mentioned, is the visa issues, and the food-wise, is fully different, 11,300 kilometers far from each other, 2 different countries. The anak makan je dua-dua. Makan Turki makan. But if since we stay here, he will be more Malay, taste. I believe. We still cook a lot of Turkish food. In the beginning, he likes more cheese. He likes more yogurts, But now it's going to more nasi lemak. Yeah, nasi lemak. Chanai. So if I conclude, I believe it's a beautiful feeling to have multicultural marriage, even multiracial, I would recommend many people, but those who have this, mindset that, I will never change myself, but the opposite side, my spouse has to follow me. That's the wrong thing, because it will never happen always. Sama je lah mana-mana Give and kahwinan take. kan. We need to Give and take. I cannot just, oppress her that, okay, I'm the husband, I'm the ruler, I'm the, governor, I'm the king, whatever it is like. I just say you have to accept. There are sometimes I become a bit, I don't say the word fierce, but a bit strict. There are some red lines
before marriage, it's good to discuss about those topics. Actually, you need to have to say that these are my red lines. Please be careful. What's yours? If you have this mutual understanding, the things will be easier and even much more tastier than the maybe like Malay to Malay or Turkish to Turkish marriage. I hope this will help you to understand. The answer for this question is a very heavy topic. Actually, we can never recommend anyone to get married. I mean, this is a big responsibility. You need to know yourself first, and you need to know your spouse, the potential new spouse. And another thing is that the big mistake, they will come to us and say that, okay, we want to marry from Turkey. How is that? Blah blah, and many questions. And then I told them, like, the first question: the guy is praying 5 times. After marriage, I will convert, like I will change him. The girls in general, they ask. I would say it will be the opposite way. Actually, I'm afraid that the girl will lose the faith. Maybe will not lose, but maybe will get weaker and weaker, and after some time will follow maybe the husband. So for them to be Islam is just fasting. It will become like you go Friday prayer and Eid prayer. That will be the life of Islam. So the thing is, you need to be firm what you really want. It's not only Turkish. You can go for Arab. By the way, before I go to Egypt, I was thinking Arab means Islam. But when I go there, it's the opposite. To me, even Malay, the Malaysians, more Islamic than Turkish and more Islamic than Egyptians. I mean, not Egyptian, I wouldn't say Egyptian, but Arabic culture, because they know the language. But interestingly, The culture. the Ammiya and Fusa, they are different things. Even, when I try to speak Fusa, the Quranic language, they will say, Sadaqallahu Azim, Aize, what do you want? Like, what's the matter with you? Like, something like that. So the conclusion is, you need to know what you really want, and you need to have the principles. Like, you need to write down your expectations from the husband, like prayer, like, being kind. There's a Turkish brother actually planning to marry a Malay lady. I know that brother, and I could be actually a guarantor for the guy's politeness. But the religious wise, I would say more moderate person. He can pray, I'm not really sure if he does 5 times, but when I was with him, he always prays. This is what I see. But I need to tell the Malaysian lady that these things that I know, but for politeness, the kindness, the gentleness, I would say 100% I'm sure about it, because he cannot pretend each time I see him. So these things that, very important, you need to know what you really want. I mean, it is the golden rule, I could say. InsyaAllah. It's good to marry for it. Okay, tadi ada lalu beberapa komen lah kan. Boleh ke last soalan daripada Cik Rita, kita raikan, selain Istanbul, negeri mana yang must visit kalau ke Turki? Oh, okay. I think Istanbul is the first place you can land. Istanbul, you could stay maybe like 4 days, will be good enough. Maybe 5 also will be fine. And then you can visit Bursa if you like the Ottoman history. Bursa was the capital of Ottomans. And she's crying. Ayşe. Okay. After Bursa, you can go to Kaltın Castle, but Pamukkale could be a good option. You can go to Antalya and Izmir. These places are a bit secular. Not a bit, actually, a lot of seculars there. Antalya and Izmir, but like Cappadocia, you can go. We have Bolu, Abant Lake. Ankara is the capital city. To me, it's not much interesting thing, but you can go to like Şanlıurfa, Gaziantep if you love the food. These area, like, really good for Turkish cuisine, we can say. Urfa, Antep. Antep is nearby the Halep, by the way. It's very similar culture. Yeah. And Rize, we have like Cameroon Highland, there's a big highland called Ayder, Rize. Trabzon is Uzungöl,
It means that long lake. It's a beautiful place too. You can just write Trabzon, Rize. Yeah, I mean, there are so many different places, but these are the ones that, comes to my mind in the first place. Any other question? I think there's no more. Okay, thank you. You're welcome. Sama-sama. Okay, thank you. Terima kasih juga kepada Puan Izzah. I mean, she's with Aisyah right now. Yes, she's crying. Okay, thank you. Thank you for your time with us. Okay. You're welcome. Hopefully we can meet each other in real. Inshallah. Why not? Inshallah. Okay. Thank you from us. I'm sorry if we take your time. No, it's good. I mean, we like to share. We like to share. Thank you so much. I apologize for everything. And inshallah, may Allah bless your marriage and your planning to back Turkey. May Allah ease, inshallah. Thank you for us. Terima kasih kepada penonton yang menonton. InsyaAllah kita doakan untuk kebahagiaan dan dipermudahkan segala urusan Puan Izzah dan Encik Hassan, insyaAllah. Baik, terima kasih kepada para penonton. Terima kasih untuk semua yang komen. Semoga yang baik kepada anda semualah, insyaAllah. Dan terakhir pesanan daripada saya, kalau kita nak mencari bahagia, bahagia bukan tentang apa yang kita ada, tetapi bahagia tentang apa yang kita rasa, insyaAllah. Sekian dahulu dari saya, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia meneraju gerakan dakwah di Malaysia secara inklusif dengan menyebar luas kegiatan dakwah menerusi kebajikan, pendidikan dan sosial. Sebelum menerima kaki palsu ini, saya tak mampu melakukan sebarang kerja. Hingga rasa saya hilang keyakinan diri dan rasa kecewa sangat. Waktu ribut tempoh hari saya sedang bekerja. Saya terima panggilan daripada anak saya dalam pukul 3. Bagi tahu bahawa atap rumah dah tercabut. Saya cepat-cepat balik rumah. Sedihlah melihat keadaan rumah. Alhamdulillah, saya sangat bersyukur apabila pihak Yadim sudi menyumbangkan kaki palsu ini. Dan sekarang urusan ibadah saya pun semakin mudah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kami terima bantuan daripada Yadim, meringankan beban kami sekeluarga, bantu baik pulih rumah dan sebagainya. Kami bersyukur sangat-sangat. Terima kasih sekali lagi kepada pihak Yadim kerana sudi membantu kami sekeluarga. Ramai yang telah dibantu dan ramai lagi akan dibantu. Kongsi rezeki lebih diberkati. Infak bersama Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia bagi menyantuni keluarga Malaysia. Yadim, melestari gerakan dakwah. Sayembara penulisan cerita pendek kanak-kanak berteraskan nilai Islam tahun 2022. Anjuran Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim. Pada tahun ini, Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim menganjurkan satu pertandingan yang julung kali diadakan bagi membuka peluang kepada adik-adik sekolah rendah menonjolkan bakat penulisan cerita-cerita pendek berteraskan nilai Islam. Adik-adik boleh menulis mengikut kreativiti masing-masing, menepati format dan syarat. Tema nilai penulisan yang ditetapkan adalah seperti berikut. Cara penyertaan. Adik-adik boleh imbas kod QR untuk mendapatkan borang penyertaan dan syarat-syarat pertandingan. Atau hubungi 0388703870 atau email kepada unitbuku@yadim.com.my. Adik-adik juga berpeluang memenangi hadiah-hadiah menarik.
Tarikh tutup penyertaan pada 30 September 2022.